Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Master Nurul Fakri. Mantap hasil hari dia. Terbaik lah, terbaik. Ada berapa orang yang dah online dengan saya? Baik, Prince Cham. Terima kasih. Sekali dia cakap Bugis lah. Okay, ramai yang suka mancing haruan eh. Ramai yang suka mancing haruan. Rata-rata dekat Malaysia ni, angler kalau yang suka ke laut pun kadang-kadang bila musim-musim macam ni, diorang pergi mainkan air tawar lah. So salah satu daripada ikan yang favourite yang rasanya orang Malaysia suka main ialah haruan lah. Sebab kalau saya buka Facebook ni, memang hari-hari pasti akan ada gambar haruan terpampang kat dekat FB lah, dekat wall lah. So ramai yang tanya kita pakai apa, guna katak apa, so plastik jenis apa. Okay, saya tidak dibayar untuk buat live hari ni eh. Jadi saya berterus terang aja apa yang biasanya saya selalu gunakan lah. Kawan memang keep fit jam, memang cuba nak kurus. Okay, antara lure yang biasa saya gunakan ialah froggy lah, soft plastik froggy yang lembut ni lah. Okay, berat antara 7 gram hingga 13 gram lah, bergantung pada keadaan dan tempat memancing lah. Froggy yang besar macam ni saya suka sebab yang kecil-kecil tu dia tak akan hook, dia tak akan dapat ambil lah. Tapi kadang-kadang nampaknya ada juga yang mampu, yang kecil-kecil tu pun mampu gigit sampai hook ni masuk kat dalam mulut dia lah. Ini hook ni dah problem lah ni sebab batu dia dah tak ada. Jadi tak boleh nak baling jauh lah. Keseronokan pakai froggy macam ni ialah nombor satu, kita boleh baling jauh. Lebih-lebih lagi kalau tempat tu agak berangin, jadi memang agak mudahlah kita nak baling dengan jauh sikit dan sampai ke sasaran yang kita nakkan tu. Saya rasa ramai yang pakai froggy macam ni kan. Kedua, froggy yang agak kecil sikit, saiz antara 7 gram hingga 6.5 gram. Saya jarang guna yang 3 gram ke 4 gram ke sebab benda tu terlalu kecil, dan bila kita kena haruan yang agak besar, dia tak boleh nak hook. Ini pun 7 gram pun kalau sekilo lebih pun kadang-kadang susah jugalah dia nak hook. Kalau saiz-saiz sekilo lebih tu susah juga dia nak hook, pasal mungkin dia punya mata yang agak kecil ni lah. So kebanyakan froggy macam ni kita main dekat hampir semua kawasan lah. Saya rasa semua orang pun gunakan froggy ni untuk macam-macam kawasan lah. Sebab ada yang main open pun pakai froggy ni, main dekat parit-parit pun pakai froggy macam ni. Sebab dia mudah dan tak mudah sangkut. Itu kelebihan froggy ni lah.
Yang paling saya jarang guna ialah ini, jump frog. Saya rasa untuk main haruan, saya terpaksa ketepikan yang inilah. Sebab mungkin dekat bahagian sini, kita kurang bermain di kawasan yang agak open lah. Kita banyak bermain di kawasan yang agak berebe lah. Macam kawasan kebun sawit, paya-paya. Jadi, sebabkan dia punya hook ni open, so dia selalu selalu menyebabkan dia tersangkut dekat pelepah-pelepah sawit atau kat tunggu-tunggu kayu lah. Benda ni bagi saya yang suka pakai tali yang berkuatan 25 pound ke bawah agak merusingkan lah dengan harga dia, dengan action dia baik. Saya tak nafikan action dia baik. Dia mampu menarik keluar ikan-ikan, tapi dia bila bermain di kawasan yang berebut ni, dia akan ganggu banyak sangat. Hafiz Norman, awak buang ekor dia. Ekor yang ni awak buang ke? Itu saya tak sure lah, sebab saya kalau beli ni jarang nak modify sangat, sebab saya suka pakai standard lah. Sebab saya lebih suka apa yang orang tu dah bagi saya pakai standard lah. Melainkan yang ni lah, yang ni memang nak kena gam lah. Kalau tak gam biasanya memang betul-betul merosakkan lah. Sebab bila tersangkut dekat bahagian-bahagian tertentu, dia akan tercabut. Batu dia akan tercabut. Saya rasa ramai anglers yang gam benda ni. Ini pun tercabut sebab dia punya propeller tersangkut pada reba. Froggy dapat keluar, tapi dia punya ekor dia sangkut terus kat situ. Jadi tak saya tak saya saya tengah mencari dia punya batulah, nak gantikan balik dia punya punya batu. Ya, Mamat. Betul. Ni JF daripada Indonesia, daripada diberi oleh saudara kita dari Indonesia, Encik Lopez kan. Sangat cantik, action dia pun bagus. Dan dalam keadaan dia jatuh dalam air pun, kedudukan dia sentiasa macam ni. So, good lah. Bagi saya memang baik lah. Bacot dia. Itu bukan tayul lah. Itu betul lah. Memang kadang-kadang cakap pun ambil jugalah Froggy ni, sebab dia suka benda-benda yang bergerak kan. Aduh. Satu lagi ni, pensel. Ini kalau open memang betul-betul menyeronokkan lah bagi saya kalau pakai, sebab dia mampu menarik keluar haruan-haruan yang bersaiz menyeronokkan lah, 800 gram ke atas lah. Sebab bodi dia panjang, lepas tu dia menghasilkan bunyi yang agak baik. Hari ni pun tadi saya tengok antara pemancing yang saya hormati, Tuan Fakri, dia ada naikkan pakai pensel dekat open water. So ini benda ni betul lah. Memang memang dia biasanya kalau tempat tu tak ada banyak sangat reba, memang ini adalah pilihan saya juga. Ya. Sebab apa, bila dia ambil rasa macam macam kena bedal dengan cakap. Oh, macam seronok tu lah. Macam menyeronokkan lah. Aduh. Ini pula saya rasa semua angler suka pakai. Dia bukan saja sesuai untuk haruan, tapi juga dia sesuai untuk hampir semua ikan. Sebabnya, sebab ikan perbandaran pun kadang-kadang ambil ni. Bukan tersangkut memang dia gigit Ikan perbandaran tu dia adalah omnivore. So dia akan makan apa je yang lalu dekat dia ataupun mengganggu wilayah dia. Ikan tu omnivore Dia bukannya
Bukannya suka-suka ambil lure ni sebab tersangkut ke apa ke. Memang saya pernah dapat ikan tu dengan menggunakan Ofmer punya deep cranker, crankbait dan juga saw plastik lah. Biasanya saw plastik ni agak laju jugalah dia ambil. Memang baik lah. So, saw plastik ni pula saya suka untuk main haruan, saya suka dia tidak berbatu. Saya suka berada di atas air, top water. Walaupun saya juga ada guna untuk selaman dalam yang berbatu, tapi saya lebih sukakan yang ini sebab dia lebih menghasilkan bunyi yang yang baik. Lepas tu dia kita boleh bermain di atas-atas rumput, di atas-atas samai tanpa sangkut. Cuma memerlukan reel yang mampu membaling tanpa berat yang tinggi. Sebab tu saya jarang gunakan tali yang berkekuatan 30 pound. Biasanya 20 pound, 15 pound ataupun 10 pound. Dan topwater ni betul, Nazrul, memang topwater ni memberikan saya lebih rasa teruja daripada permainan di sebelah bawah. Sebab percikan air tu betul-betul memberikan saya satu kepuasan bila memancing lah. Dan kita boleh kenal kecil atau besar waktu dia mengambil ni. Biasanya yang besar-besar ni dia ambil percikan air dia agak kurang, kurang sangat. Dan bila dia ambil tu kita akan dengar satu bunyi letupan yang yang ke dalam. Dia bukannya letupan percikan air ataupun air berombak macam tak. Dia biasa dia ambil agak perlahan lah. Tapi kadang-kadang saya tak berapa suka dengan saw plastik ni, dengan single hook ni, sebab dia boleh mencederakan ikan dengan teruk. Sebab tak semua ikan saya bawa balik. Jadi yang kecil-kecil tu biasa saya akan CNR ataupun lepaskan ke tempat lain lah, tempat yang saya rasa hanya beberapa orang je yang tahulah, untuk kita simpan untuk masa depan lah. Itu pun kalau tak kena terkejar dengan orang lain lah. Sebab bila saw plastik ni, bila ikan ambil, biasanya kita tak tahu kedudukan hooknya di mana. Biasanya dia akan macam gini. Dan saya memang kurang menggunakan saw plastik ni bila saya tahu kawasan tu ikannya agak kecil. Jadi walaupun dia baik, tapi untuk CNR saya agak kurang menggunakannya lah. Kalau hari tu saya sekadar untuk memancing, saya lebih suka menggunakan froggy lah. Froggy ni pun besar-besar ni pun terpengaruh dengan rakan-rakan yang seperti Daud Salikun. Dia suka pakai froggy besar-besar. Seperti jenama daripada Crazy Cranker ni, apa, Loifa. So froggy dah tak ada, froggy dah tersangkut. So dah tinggal kotak je lah, tinggal kotak je. Saw plastik ni bukan Z-Man je lah yang saya guna. Ada juga saw plastik yang berjenama murah-murah pun saya pakai juga. Tapi yang ni dia agak open lah. Memang memang ini saya main dalam. Tapi kebanyakannya saya bermain di kawasan yang yang seperti tasik. Kalau pergi main dekat UTM dengan izin, saya akan guna-gunakan benda macam ni lah. Sebab kadang-kadang ikan-ikan yang lain pun ambil, bawang pun kadang-kadang ambil, ataupun macam ni Z-Man ni pun samalah, 3 inci, 2 inci setengah pun kita boleh pakai lah untuk mancing haruan lah. Yang biasanya kalau susah sangat nak nak bagi dia makan, saya akan yang tempat yang culas lah, saya akan gunakan inilah. Saya akan gunakan inilah. Dia ada
Sop plastik dan sedikit cetabit lah. Saya tak tahulah kalau kawan-kawan kita yang lain, angler yang lain ada guna tak benda ni, sebab sebab saya pun jarang-jarang guna, tapi agak berkesan jugalah. Agak berkesan lah sebab saya tengok banyak jugalah hasil yang saya dapat. Even Toman pun ambil benda ni. Dia agak, aksinya agak bergetar di dalam air. So memang, memang saya rasa boleh digunakan lah, boleh digunakan lah. So itu antara dua-dua yang saya biasa gunakan lah. Saya tak tahu kawan-kawan yang lain suka pakai apalah, tapi ini sekadar berkongsi sajalah. Kita seronok-seronok berkongsi saja pengalaman-pengalaman kita lah, pengalaman kita lah. Dari segi tali yang digunakan, biasanya saya ni tak kisahlah tali apa, janji dia boleh boleh digunakan lah dan tahan lasak lah. Ya, Fazlina, ya saya tahu. Ada beberapa anglers yang mesej saya tadi cakap dekat dekat UTM Mama Toman tengah banyak. Oh, dekat klinik. Oh. Ya, ada 2-3 orang English yang dah pergi dan dah dapat naikkan. Ada hantar video kat saya, ada yang bagi gambar kat saya. Bujuk pun agak besar-besar juga, sampai 1 kilo lebih pun ada juga. Tapi saya jarang-jarang masuk sana lah, sebab seorang-seorang ni nak masuk sana pun macam boring juga. Tak ada kawan. Kalau ada kawan mungkin seronok lah. Lepas tu untuk branded line, saya rasa semua orang ada pilihan dia masing-masing. Bagi saya, asalkan dia kena dengan bajet saya, insyaAllah saya pakai lah. So selama ni saya dah berapa lama tak membeli branded line lah, sebab saya ada dapat tajaan daripada Seven Trick lah. So sekarang Seven Trick pun masih belum keluarkan lagi dia punya tali yang baru, jadi saya tak ada, saya pakai apa yang ada lah. Even di sana Heaven Wong pun ada memberikan saya tali pada tahun lepas, dan saya pun menggunakan, masih menggunakan lagi lah, walaupun dia tinggal sedikit tapi masih boleh digunakan lagi lah. Sebab untuk pancingan haruan ni kita tak perlukan tali yang terlalu banyak, tapi tali yang agak kuat. Untuk fluorocarbon ataupun leather shock, biasa ini jenama yang saya suka pakai. Ini jenama yang saya suka pakai. Dwell nombor 4 ataupun nombor 5 lah. Ini HD carbon lah, HD carbon. So baru-baru ni saya ada beli ni juga satu daripada Naim. Daripada Naim, YGK punya fluoro lah, pun quite good well. Dan kalau saya perlukan tali yang lagi kuat, bukan lagi kuat lah, tali yang saya rasa saya main di tempat yang berba tapi selalu tersangkut, saya akan gunakan jenama yang agak murah sikit lah. Ni Awashima punya ni lah. Ini biasanya digunakan dekat kawasan-kawasan yang yang saya rasa airnya agak gelap dan agak gelap dan banyak reba lah, sebab saya tahu dia selalu kesakut. So yang ini dengan ini bukannya tak boleh pakai, boleh, tapi saya lebih gunakan tempat yang yang macam ni pada kawasan yang airnya agak terang, sebab fluorocarbon lebih baik digunakan di kawasan yang airnya agak terang lah. Waalaikumsalam Tarin Caster. Ya Zam, boleh, boleh guna untuk casting tenggiri. Boleh guna untuk casting tenggiri, HD carbon ataupun KVG. Ini pun boleh guna untuk casting tenggiri. Boleh guna. Nak turun main tenggiri ke? Bila nak turun main tenggiri ni, Zam?
Jauh sangat. So, apa, ada apa-apa pertanyaan tentang so plastik, tentang froggy ataupun lure-lure yang saya gunakan, kita boleh sembang-sembang lah, kita boleh bercakap lah, boleh mungkin ada yang ada pengalaman yang lebih baik daripada saya lah, sebab saya ni mancing di sekitar-sekitar tempat saya je, saya jarang keluar daripada kawasan saya lah. Direct mainline pun boleh juga Zulemi, tapi kita tahu kan, kalau awak punya mainline, awak punya tu agak pound dia agak besar, mungkin tak jadi masalah lah. Kalau awak punya mainline tu dia punya pound dia kecil, mungkin boleh putus lah, sebab kita tahu braided dia less stretch. So bila kita sembat ikan tu dekat dekat dengan reba ataupun ikan tu mampu menarik balik keluar tali kita, memang totally awak akan kalah lah, awak akan putus lah. Tapi untuk haruan yang di area-area yang biasa ni, biasanya tak ada masalah lah. Macam kalau tempat tu sedikit open ke, tak ada masalah lah. Tapi kalau kawasan yang agak berba, saya saya rasa lebih baik gunakan leather shock lah. Sebab leather shock mampu menahan sedikit asakan daripada dia lah. Mungkin mungkin setiap orang dia berbeza dia punya pengalaman mancing haruan ni. Tapi untuk saya, sebab saya dah kena yang saiz-saiz yang agak baik, agak berat, dia mampu memutuskan tali 20 pound. Dia mampu memutuskan tali 20 pound. Jadi saya rasa ini salah satu daripada saya punya insurans lah. Insurans. Ini salah satu dia punya insurans supaya saya punya mainline safe lah. Lagipun saya tak suka mainline saya putus. Kalau mainline saya putus lama-lama pendek, maknanya saya nak kena beli tali baru lagi. Walaupun ada setengah-setengah jenama yang saya pakai, saya dapat secara percuma, tapi saya tak suka nak putus-putus tali saya. So jadi ini adalah safety untuk mainline saya. Untuk mainline saya. Bagi joran pula, kekuatan 8-17 pound adalah bagi saya yang paling baik. Ada orang pakai PE1, PE2. Itu terpulang pada individu lah. Tapi bagi saya, untuk keseronokan memancing, sebab haruan ni pun kadang-kadang dia pun bukannya besar sangat kan. Jadi saya rasa 8-17 pound dah cukup kuat lah. Kalau tempat tu agak agak padat dia punya reba tu, saya rasa bolehlah gunakan PE1, PE2 tu. Tapi setakat ni saya tak pernah lagi main yang HCG lah. Heavy cover punya tempat yang betul-betul heavy cover, macam beberapa anglers yang saya sangat-sangat hormati. So saya tak dapat nak bagi tahulah macam mana keadaan-keadaan kalau saya pakai yang besar-besar lah. Sebab selama ni kita test pun untuk joran custom pun, yang sebagaimana yang Daud Salikun pakai, dia pun pakai spek 8-17 pound lah. Tinggal kita modify, kita kecilkan dia punya, kita pendekkan dia punya tu mengikut kesesuaian tangan dia lah. Eh Rosli, semalam jumpa sifu sampai pukul 2 pagi ya. Sampai 2 pagi. So agak mengantuk lah. Hari ni banyak sangat kerja. Nak pergi ambil, ada beberapa kerja. Jadi memang ngantuk sikit lah. 12-25 pound untuk joran ke apa Zulilmi? 12-25 pound pun boleh pakai. Hookup lagi baik. Lagi baik dan lagi kuat lah. Sebab kalau 12-25 pound ni saya tak guna sangat, sebab satunya saya tak suka yang agak berat lah. Saya tak suka agak berat di tangan saya. Walaupun ada blank-blank yang agak ringan macam Gawas G99 ataupun
Banyaklah sebab saya dah lama tak beli joran. Saya banyak custom sendiri. Jadi £25 untuk mancing haruan ni saya jarang guna. Saya memang jarang guna sebab saya rasa bukan jarang guna je lah. Saya tak pernah guna lah spek sampai setinggi tu lah. Sebab biasa main haruan saya guna P0.2 ataupun senang cerita start daripada ultralight punya setup sampai ke paling tinggi 8 pound lah macam tu. 8-17 pound ke 10 pound lah. 12-25 pound setakat ni saya tak pernah guna lagi lah. Saya tak pernah guna lagi untuk mancing haruan lah. Sebab saya suka bagi fair game lah. Maknanya sometimes saya boleh lose, sometimes saya boleh win lah. Macam tu lah. Sebab haruan ni kita tahu kan dia punya sifat dia. Dia sometimes dia sangat agresif. Sometimes dia tak adalah kuat mana pun. Tapi bila kita jumpa yang agresif tu, boleh sampai mematahkan joran pun ada juga. Bukannya nak buat macam mana lah, nak buat apa. Sejauh hari bila nak buat saya jalan macam-macam, boleh je. Hai Rizal Nasrul. And lepas tu joran tu bagi saya ikut kesesuaian tangan masing-masing. Ada yang suka panjang, ada yang suka pendek, ada yang suka single hand, ada suka two hand cast. Saya lebih suka two hand cast sebab bila kena asakan yang lebih kuat, saya ada tempat untuk saya letak lah dekat pergelangan tangan lah. Contohlah, contohnya saya suka letak di sini lah bila ada aksi yang memerlukan saya palm ikan lah. Jadi kalau single hand, so pergelangan tangan nak kena agak kuat lah. Pergelangan tangan nak kena kuat. So, ini tali-tali yang saya gunakan. Ini prototip daripada 7 Trick lah. Tali prototip 9X lah. Saya masih pakai sampai sekarang. Dan saya masih tak dapat info lagi daripada Encik Nizam bila dia akan release tali ni lah. Tapi bagi saya ada tali yang baik lah. Okay, Tutang. So, Adabi, apa yang clear? Saya tak faham. Saya faham Mamat kata awak tengah bekerja. Saya faham awak tengah bekerja. So tak ada masalah. Ini pemanis ni, pemanis baru kena, tak cukup tidur. So ada apa-apa pertanyaan tentang tali ataupun lure? Lure ni 11 ni saya rasa kat mana-mana pun ada jual dan harganya pun tak mahal lah. Lebih kurang RM10 hingga RM5 sepaket. Macam tu lah. Macam tu. RM5 sepaket. Kalau ini kita tahulah, ini Z-Man memang harga dia sekarang ni sangat tinggi lah. Memang mahal lah. RM28 satu pack lah. RM28 satu pack. Jadi dia memang kalau tersangkut memang ada rasa perit sikit lah. Tapi kita boleh guna option lah. Macam kita boleh guna daripada Crazy Tackle punya, yang boleh dapatkan daripada Mamantai. Dia pun ada cutting yang macam ni lah, yang cutting Z-Man lah. So saya pernah pakai juga tu. Agak bagus, agak kuat juga. Dia punya rubber pun bagus. Dan dia punya rubber tak boleh dicampurkan dengan soft plastik yang lain lah. Dia akan mencair lah, sama macam Z-Man lah. Jadi saya rasa dia boleh pakai lah, kita boleh pakai. Live clear. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Saya pun risau juga sebab saya cuma ada telefon je kan. Jadi saya takut juga yang gambar gelap, tapi okey lah, boleh lah. Terima kasih Azali Zulkifli, mantap. Awak pun mantap. Banyak juga benda yang saya belajar dengan awak. Jadi saya rasa
Baguslah bila kita duduk, kita berbual sama sendiri, ilmu tu kita kongsikan bersama. InsyaAllah benda tu lagi menarik lah. Lebih-lebih lagi kalau kalau kita mancing di satu kawasan. Sebab kadang-kadang apa yang saya pakai ni tak sesuai dengan tempat lain. Ada yang yang dia akan ambil jump frog. Ada yang tempat jump frog dia tak ambil langsung, tapi dia nak saw plastik. Ya, yeah, Wul. Anak tak tidur lagi. Biasalah, Iris memang lambat tidur. Aduh, hai. Ada tempat dia, kita baling froggy, dia tak nak ambil. So, kita kena turunkan saw plastik. Ada yang kita kena main sebelah atas, ada kita kena main separuh air. Main macam ni sebelah bawah seret ke dasar untuk haruan saya jarang-jarang gunalah sebab peratusan untuk sesangkut tu agak tinggi lah. Azrizal Nasrul, kalau pakai worm hook bila ikan gigit, kalau saya sometimes saya bagi sedikit masa. Kalau first time dia ambil, dia tak tahu, saya akan bagi sedikit masa lah. Biasanya 3 second lah. Saya tak akan bagi lebih terlalu lama. Sebab kalau bagi terlalu lama, dia akan masuk sampai dalam. So, dia boleh mencederakan insang haruan tu. Jadi, saya jarang bagi masa terlalu lama untuk wormhole. Awak saya tak pastilah, tapi memang kalau kita tengok video-video rakan-rakan kita yang pakai ni, memang biasanya dia orang akan bagi sedikit masa lah untuk ikan tu bawa dia lari. Dulu masa saya mula-mula kenal dengan benda ni, ada rakan saya yang bila ikan ambil, dia dia tekan tam, dia bagi ikan tu bawa, lepas tu baru karau balik, baru sembat. Tapi kalau awak nak makan ikan tu, okey kot. Kalau awak rasa awak nak CNR, saya rasa jangan buat macam tu lah. Sebab dia akan rosakkan. Sebab dia akan masuk sampai dalam. Dia akan rosakkan insang haruan tu. Amirul, Port Bay area Pontian ni, saya minta maaf cakap lah. Sebab bagi saya sekarang ni tak ada port yang betul-betul kata baiklah. Sebab kalau nak ikutkan, memang area Pontian ni pun ramai angler sebenarnya. So jadi kalau nak pergi boleh, tapi kita awak kena ada motor lah. Sebab kalau awak naik kereta, saya rasa kawasan tu tak boleh, awak tak boleh masuk rasanya. Zman, mata Zman yang kepala ikan tu best, tapi SP jarang keluar. Yang mana Zohar Dabi? Yang yang ni ke? Atau yang macam ni? Oh, selalu miss kalau hook awal. Rizal, saya rasa kalau kalau first time awak miss, cuba bagi sedikit masa lah untuk dia. Cuba bagi sedikit masa lah. Tapi kalau kalau sepanjang saya pakai Z-Man ni, jarang first time dia ambil tu dia tak hook. Sebab tu kalau awak tengok video-video saya, saya tu rembat je lah. Melainkan kalau froggy lah. Froggy biasa kadang saya bagi masa lah. Masa ni sebenarnya ada orang cakap 5 second, ada orang cakap 3 second. Tapi sebenarnya dia gerak hati kita lah. Kita kadang-kadang kita boleh boleh cepat. Kadang-kadang kita bagi dia masa pun dia buang balik. Jadi tak boleh nak cakap lah. Kena bergantung kepada kawasan tu lah. Kalau kawasan tu agak agak heavy, ada cover kat sebelah atas, saya rasa awak kena bagi dia masa lah sedikit. Sebab kalau kalau kawasan tu berlumut, dia akan ambil dengan lumut-lumut tu sekali. Jadi memang kita kena ada sedikit masa lah nak bagi dia. Hai Jessie.
Thanks. Kalau so plastik yang open macam ni, jangan main di kawasan yang berdebu lah. Memang totally memang loss lah. Memang akan sangkut lah. Memang not recommended lah. Sebenarnya not recommended lah. Saya tak recommend lah. Saya guna ni biasanya kat kawasan-kawasan yang open lah. Tasik boleh lah. Ataupun saya tahu kat situ belah bawah dia kosong. Dia tak ada rebu-rebu sangat. Tapi kalau kawasan yang ada sawit, saya rasa memang memang tak payah pakai lah macam ni. Memang memang mengantor lah kata orang. Ha. Kalau tapi kalau dia hook, biasanya tak sembat pun dia dah masuk biasa lah. Sebab ni agak open kan. So, saya suka mata yang macam ni lah kalau open. Sebab dia ada shape sikit lah. Dia kuat lah. Dia tak terus bulat. Keluaran Zman Mate ada colour punya. Boleh awak tunjukkan pada saya tak? Zohadabi. Keluaran Zman punya mata. Oh, mata Zman. Mata Zman saya pakai juga. Macam ni, ni saya guna mata Zman lah ni. Ini mata Zman. So, ni original untuk Zman. So, saya tak pernah jumpa pula yang ada colour tu. Saya belum pernah nampak lagi. Ini pun saya ambil dengan MK Naim. Ataupun kalau kat Johor, kalau dekat sini, Gelang Patah boleh jumpa dengan kedai Abang Lan Cendol ada jual. Abang Lan Cendol ada jual. Even tali ni, YGK ni pun boleh dapatkan dekat Abang Lan punya kedai. Harganya sangat berpatutan lah bagi saya yang tidak berbelanja terlalu besar untuk barang-barang mancing macam ni. Bagi saya ni berbaloi untuk belilah. Berbaloi untuk beli. Oh, asli saja. Kawan tak pernah pakai lagi decoy 20 tu. sebab harga dia agak mandi juga lah decoy ni. Memang memang agak mahal lah. Kalau macam Zman ni, saya rasa harga dia masih boleh dengar lagi lah. Kadang-kadang saya ada beli daripada supplier daripada China lah untuk mata-mata hook macam ni lah. Worm hook macam ni saya ada beli daripada China jugalah. So saya boleh dapat banyak banyak dan saya boleh modify lah. Kadang-kadang saya boleh letak batu. Saya gunakan juga mata ni. Saya guna banyak guna 30 daripada 20. Sebab saya suka mata dia duduk di sebelah belakang. Kalau 20 dia akan duduk di setengah body. Bila dia duduk setengah body, biasanya dia akan mudah miss. Azali Zulkifli, saya tak pasti. Saya jarang mancing toman. So saya tak pasti dia makan soft plastik saya besar-besar. Saya rasa awak lebih faham kot. Ataupun boleh tanya orang yang pernah naikkan toman yang besar-besar lah. 4 kilo, 5 kilo punya saiz. Tapi daripada kawan-kawan dan customer yang biasanya buat joran dengan saya, saya pernah nampak dia orang gunakan saw plastik dan dapat haruan toman saiz-saiz 4 kilo ke atas jugalah. Itu saya tak nafikan lah. Even kalau awak jigging pun sekarang ni, saya rasa so plastik yang boron yang ambil so plastik biasanya lebih besar daripada yang jig. Itu yang feedback yang saya dapat lah daripada orang-orang yang biasa guna so plastik untuk jigging ataupun casting. Taring caster macam mana nak pujuk ibu anak? Okay. Kadang-kadang kita tahu haruan ni dia bila dia bawa anak dia couple. Ada seekor jantan dan ada seekor betina. Ada orang beritahu dengan saya yang betina tu lebih besar lah. Sebab tu dia orang panggil mama kan. Dan yang jantan tu lebih kecil lah. So bila dia tak nak ambil lure tu, top tu, cuba gunakan saw plastik. Saw plastik. Mainkan separuh air dan jerk sedikit ni bila sampai kat kawasan anak-anak dia.
Biasanya dia akan mengundangkan kemarahan lah pada ibu dia lah. Tapi kalau boleh, release baliklah mak dia. Kesian dengan anak-anak dia jadi anak yatim. Nanti bila dia jadi anak yatim, puyu pun bedal. And then ada setengah-setengah tempat dia ada siakap. Siakap pun makan ikan tu. Jadi agak kesian lah. Azam, terima kasih. Dia saya tahu awak memang pilih Boron. SP pilihan Boron. Kalau nak tahu SP mana yang lebih baik yang pakai untuk Boron ni, saya rasa jika macam Shazam, MK Naim, diorang lebih boleh terangkan dengan lebih baik kot. Sebab saya banyak bermain dengan freshwater lah. Mungkin this year saya akan start turun lah, belajar untuk ni lah. Harap-harap ada yang sudi nak mengajar, sebab saya pun tak pandai sangat mancing kat laut ni. Nubis-nubis, kata orang nubis lah. Kalau main bottom boleh lah kan. Sebab jigging ni tak banyak luck lah untuk saya lagi. Belum ada luck lagi. Mungkin saya tak jumpa lagi rakan-rakan yang boleh mengajar saya dengan baik lah. Ataupun saya memang je tak ada bakat untuk jig. Tapi saya akan cuba. Tahun ni saya akan cubalah. Saya akan cubalah sebab saya rasa signboard saya tak jual. Signboard hadiah courtesy of Seven Trick. Thank you very much. Seven Trick bagi saya yang menaja signboard saya ni. Terima kasih banyak-banyak. Stok tak ada kat tangan. Zul Adabi, awak nak ni ke? Nak Z-Man punya mata kail ke? Apa kata awak berbual dengan saya? Saya invite awak. Saya baca, saya tak faham sangat. Terima kasih Azam. Terima kasih banyak-banyak. Ada slot kosong, dia nak ajak saya. Okey, memang best. Itu memang best lah. Zul Adabi tak ada agaknya. Saya cuba add dia untuk berbual dengan saya sebab saya tak faham dia nak tanya stok Z-Man ke ataupun stok untuk mata. Sebab kalau mata, saya tak ada jual mata. Tapi saya tahu supplier yang saya tahu mana nak dapatkan lah. Z-Man punya mata ni lah, yang jenama Z-Man ni lah. Memang saya kenal lah, sebab ataupun boleh direct ke Lanchendol. Kalau dekat dengan area ni mungkin ada lah, mungkin ada. Okey. Kalau awak nak jauh daripada tempat saya, awak boleh cuba contact tadilah nama yang saya bagi lah, Abang Lanchendol lah. Boleh search dia punya kedai lah, Tackle kata saya. Kalau boleh juga cuba dapatkan daripada MK Naim lah, sebab ini saya ambil dengan MK Naim lah. Quite good lah, dia punya mata agak agak tough lah, tak mudah bengkok lah. Oh T, tak dengar. Sorry lah, sebab saya tak ada mikrofon, so saya jalan terus je. Kalau tak dengar, minta maaf lah. Thank you untuk feedback tu lah, T. Thank you untuk feedback tu. Tak dengar? Oh, tak dengar juga? Baru tak dengar ke ataupun lagi tadi tak dengar? Oh, mungkin network ada problem kot. Dah cari juga earphone tadi tapi tak jumpa lah earphone, entah mana pergi kayaknya. Tak apalah, lain kali kita online lagi, kita boleh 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 ni lah, boleh
boleh kata orang bersembang. Saya cuba dapatkan earphone apa semua, nanti nanti kita akan buat satu sesi lain lah. Sebab hari ni saya rasa saya cuma nak kongsikan apa yang saya pakai je. Untuk benda-benda lain mungkin another day lah, another day. Kalau dah start tak dengar, oh baru lagi. Saya ingatkan daripada tadi tak dengar. Risau ke saya sebab penat ke buat. Tak tahu Rosli, saya tak tahu sebab tadi saya rasa okey kot. Baru ni kot, mungkin network agak slow kot. So saya ingat untuk hari ni itu je kot. Saya kongsikan apa dua saya boleh pakai, apa yang saya rasa terbaik untuk saya pakailah. Mungkin yang terbaik untuk saya bukan terbaik untuk anda, tapi ini adalah benda-benda biasa yang saya pakailah. So saya harap ada manfaat lah untuk semua lah. Lain hari kita boleh boleh sama-sama berbual lagi. Saya harap kalau boleh saya nak kita ada one to one conversation lah, maknanya saya boleh jemput awak semua berbual bersama dengan saya ke. Saya rasa insyaAllah lah next time saya akan buat lagi lah, mungkin pada benda yang lain lah, pada target fish yang lain ke. Kita cubalah, kita cuba, sebab saya pun tak pandai sangat. Saya berbual ni pun sebab saya nak tengok komen-komen kawan-kawan lah, so apa yang korang selalu pakai. Jadi saya biasanya yang saya pakai, inilah yang biasanya saya pakai. Ada lagi katak-katak yang orang panggil katak telur yang bulat tu, tapi saya tak, pada tangan saya dah tak ada lah, dan memang dah habis lah. Memang tinggal yang ini sajalah yang ada buat masa ni. Inilah saja yang ada box. Sebab ada orang tanya mana satu yang killer. So yang jadikan dia killer adalah kita. Kita yang jadikan dia killer. Sebab apa? Kalau tinggal satu je kat dalam box dan kita pakai, maka automatically dia akan jadi killer lah. Sebab pada hari tu memang ini je yang ada, jadi ini je yang akan naikkan ikan lah. Jadi kalau nak tahu betul-betul killer ke tak, mungkin dalam satu kawasan tu kita kena gunakan pelbagai lure lah. Hari ni kita pakai ni, esok kita pakai ni. Tapi kita nak kena faham jugalah. Ikan ni kadang-kadang dia learning jugalah. So lebih baik kita memperbagaikan kita punya lure lah. Sebab tu saya ada kesemua benda ni lah. Ada satu lagi buzzbait janggut tu. Itu pun elok juga pakai untuk arwan. Even untuk toman pun dia sangat berkesan lah. Ya, Teh. Ada apa nak tanya, Teh? Tanyalah. Cara pemilihan SF dari segi lembut dan mata. Oh, cara pemilihan soft plastik ni. Sebenarnya soft plastik ni semua lembut lah. Tapi Z-Mat ni sebenarnya dia agak kental dekat body dia ni kan. Mata macam saya cakap, ada orang pakai 20, ada orang pakai 30. Saya suka pakai saiz 30 sebab dia berada di belakang ni. Sebab saya tengok bila saya pakai 20, selalu berlaku miss call lah. Dia tak kena. Bila dia ambil je, dia tak kena. So lama-lama ekor akan putus. Jadi dia satu pembaziran lah. Bagi saya satu pembaziran lah. Jadi saya suka pakai saiz 30 lah. Dan mata yang terbaik adalah carbon steel lah. Sebab dia tak mudah terkangkang. Kalau soft rock ni ikut pada saya, saya suka bila kita tekan dia berada di atas macam ni, dan saya tak suka dia terlalu kental. Dia ada setengah-setengah, dia agak kental macam ni, dia agak kental, dan ni macam ni pun selalunya dia akan miss sebab kedudukan dia, mata dia tu memang kita nampak dia terbuka, tapi dia
kita tengok body dia, dia ada bahagian belakangnya. Ini adalah disebabkan oleh dia letak batu ni. Ini saya beli memang dia dah ada propeller macam ni eh. Dan dia punya batu. Biasa kita akan tekan, saya akan tekan bahagian yang ini. Bahagian ni saya tekan. Saya akan tengok kedudukan kedudukan mata tu dekat mana. Macam ni mata dia terkeluar sikit. Ada orang dia akan naikkan sikit. Saya turunkan sikit sebab saya tak nak dia mudah sangkut. Sebab biasanya dia memang mudah sangkut kalau dia agak terkangkang sikit ke atas. Selamat malam, Master Leon Kit. Ni Master bila nak ajar saya main ikan PB ni. Kalau yang ni kita tengok dia dia agak jauh. Awak tengok dia tak ada, dia tak ada terlalu jauh daripada dia, dia ngam-ngam je mata dia. So, sebab tu saya cakap kadang-kadang ada orang dia akan modify ni sebab dia nak mata ni berada di kedudukan yang lagi tinggi lah. Lembut, lembut sangat pun plastik getah ni pun tak berapa elok sebab dia akan mengoyakkan haruan ni, nanti dia akan mudah mengoyakkan strike. Sebab tu saya jarang guna katak-katak daripada Thailand. Sebab dia dia bagus. Katak Thailand bagi saya dia bagus. Sebab dia punya material dia soft. Tapi ada beberapa jenis yang bila kena dia koyak bila dan mudah terkeluar daripada mata dia, mudah terkeluar daripada sarung ni. Saya tak berapa suka pula kalau dia mudah terkeluar. Saya lebih suka kalau getah ni dengan ikan berada dalam mulut. Tapi terpulang pada masing-masing lah. Saya saya tak ada kata kata daripada Thailand tak bagus. Dia bagus. Tapi bagi saya, saya suka, lebih suka yang macam ni lah. Untuk long term lah. Sebab kadang-kadang kita terlupa kita masukkan SP dekat dalam box yang sama, idea SP ni rosak dan Froggy tu punya body pun boleh rosak. Tapi kalau yang ini dia jarang rosak lah, dia jarang rosak. Lepas tu dia sentiasa berada di kedudukan dia yang yang dicetak lah. Itu kelebihan yang Froggy macam ni lah. Froggy macam ni, ini pun saya pakai yang murah je lah, 5 biji dalam RM24 macam tu lah. Tapi kena modify sikit lah, kena kena bagi gam sikit lah kat belakang ni. Kalau tak dia jadi macam ni lah. Sebab ni sibuk sangat nak dapatkan haruan, jadi terlupa dapat dia terus buat pukul mancing. Jadi jadi macam ni lah. Tak boleh cakap apa lah, salah sendiri lah. Apa yang silap teh? Oh, pasal soft rock tadi eh. Ha. So, abang dah terangkan lah pasal soft rock. So, kalau tak ada apa-apa. Minta maaf lah aku sebab saya tak ada mikrofon. Saja suka-suka nak buat. Sebab tengok macam macam seronok juga bila live ni dapat dapat berbual terus direct dengan dengan kawan-kawan. Sebab kalau kita menulis kadang-kadang panjang-panjang pun orang tak baca, orang suruh lukis. Jadi ini first time, so next time insyaAllah saya saya akan sediakan at least ada earphone kot dekat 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 dekat, dekat telinga, and then ada mikrofon lah yang dekat dengan saya. Ni pun saya rasa network dah mula perlahan lah sebab kat sini kadang-kadang dia laju, kadang-kadang dia slow. So cukuplah untuk hari ni. Saya rasa insyaAllah ada masa minggu depan nanti kita sambung balik lah perbualan kita. Sebab saya rasa bila bila sound dah mula tak berapa baik, so saya rasa saya terpaksa out dululah. Okay, kita jumpa lagi lah insyaAllah lain hari, lain masa, lain waktu. Nanti kita borak-borak sama lagi lah. Assalamualaikum.